Tuan-tuan dan puan-puan rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian Alhamdulillah Dengan izin Allah juara maka pagi ini Kita dapat sama-sama Berkumpul di persiaran perdana Putrajaya ini Dan pagi ini kita berkumpul Untuk sama-sama menyemarakkan semangat patriotisme dan cinta kepada negara. Kita berkumpul untuk menjayakan pelancaran ekspresi negaraku. Saya berasa amat teruja dengan kehadiran begitu ramai di kalangan tuan-tuan dan puan-puan adik-adik sekalian di majlis yang cukup besar pengertiannya pada pagi ini. Terima kasih saya ucapkan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengapa kita pilih untuk melakukan majlis seperti ini? Majlis untuk menzahirkan perasaan dan ekspresi kita sebagai rakyat Malaysia terhadap negaraku ataupun terhadap negara kita Malaysia. Dia merujuk kepada soal yang amat penting bila kita tanya setiap rakyat setiap rakyat Malaysia setiap individu Apakah yang paling besar yang dikendaki oleh mereka sebagai seorang rakyat Malaysia? Kita tanya apakah bentuk sebuah negara yang dikendaki oleh mereka sebagai rakyat Malaysia? Yang paling tertinggi sekali. Bila mereka meluahkan Perasaan dalam hati sanubari mereka tidak lain dan tidak bukan mereka ingin hidup mereka ingin membesar dan mereka ingin mengecapi rezeki dalam sebuah negara yang aman sebuah negara yang harmoni dan sebuah negara yang bersatu padu Bertitik tolak daripada perasaan ataupun ekspresi inilah maka kita harus tanya pada diri kita. Apakah soal asas, fundamental ataupun pilar kepada sebuah negara yang aman, harmoni dan bersatu padu. Apakah yang boleh kita anggap sebagai tiang seri tidak lain dan tidak bukan iras soal jati diri dan bila kita sebut soal jati diri kita tidak dapat lari daripada salah satu daripada asas yang paling penting ya ini perasaan cinta kepada negara kita ini perasaan Petrotisme merupakan asas dan ciri utama kepada soal jati diri yang kental yang perlu kita pupuk jika kita hendak sebuah negara yang aman, harmoni dan bersatu padu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya anggap ini sebagai perkara yang amat penting. Kerana di sinilah negara kita inilah negara tempat kita lahir. Tempat kita waktu kita kecil bertatih kita pergi ke sekolah, kita membesar. Kita cari rezeki sebagai orang dewasa. Dan kemudiannya bila sampai pada waktunya Kita akan Bersemadi Di tanah Tumpah darah kita ini Justru sebagai rakyat Yang cinta pada negara kita Kita perlu Terus Mempertahankan negara Malaysia kita yang tercinta ini Daripada sebarang Ancaman Sama ada dalaman ataupun luaran Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya suka beri beberapa contoh ilustrasi pada pagi ini. Saya akan bagi contoh yang baik, saya juga akan bagi contoh yang buruk. Saya mula dengan contoh yang buruk. Tuan-tuan sekalian masih ingatkah kita? Pada tanggal 3 Mac 2013 Berlakunya peristiwa di Lahat Datu dan Sampurna di mana sekumpulan Anasir dari seberang yang terdiri daripada kumpulan Sulu telah ceroboh masuk ke tanah Malaysia dan apa yang berlaku di sebuah kampung kampung Sri Jaya Sampurna pada tanggal 3 Mac 2013 bila pasukan keselamatan kita yakni pasukan polis di Raja Malaysia mendapat maklumat ada tersembunyi di situ anasir-anasir yang terdiri daripada mereka yang telah ceroboh masuk ke dalam negara kita mereka menghantar satu pasukan untuk menyiasat. Tetapi mereka tak sedar bila mereka masuk dan meniti jambatan kecil di kampung Sri Jaya tersebut dan mereka cuba masuk di sebuah rumah mereka telah mereka telah diserang hendap kerana apa? kerana kumpulan penceroboh itu telah mendapat maklumat lebih awal lagi bahawa sekumpulan polis diraja pasukan akan cuba untuk menahan dan memberkas mereka dalam peristiwa sebut enam orang telah terkorban enam orang para patriot Pasukan Polis di Raja termasuk dua pegawai telah dibunuh dengan cara yang paling zalim dan kejam. Apa yang menyedihkan saya dan kerajaan serta rakyat Malaysia mereka terkorban kerana apa? Kerana ada musuh dalam selimut, seorang anggota mereka sendiri berpangkat kopral telah memberi maklumat pada pihak musuh. Anggota polis tersebut telah pun dijatuh hukum penjara selama 8 tahun. Tetapi tuan-tuan, dia akan keluar lepas 8 tahun. Bagaimana dengan isteri yang sudah kehilangan suami yang tercinta? Di mana anak sudah kehilangan tempat pergantungan mereka? Di mana boleh kita ambil balik patriot-patriot kita untuk kembali? Jawapnya, kita sudah kehilangan mereka buat selama-lamanya. Yang tinggal cuma kenangan saja. Dan ini berlaku kerana ada rakyat Malaysia yang tidak Bukan saja tidak ada semangat patriotik. Tapi sanggup bersubahat dengan pihak musuh. Contoh ini mesti kita sematkan. Bahawa kalau ada di kelingan kalangan kita. Orang di kelingan kita ini. Yang tak sayang kepada negara kita. Yang sanggup berskongkol ataupun bersubahat dengan musuh. Kita boleh jadi mangsa tuan-tuan sekalian. Tak boleh kita lupakan peristiwa yang amat sedih itu. Yang kedua, saya nak kongsi dengan tuan-tuan sekalian. Baru-baru ini kita sambut dengan perasaan yang begitu bangga sekali. Apabila dalam lawatan Raja Salman ke Malaysia, kita telah menandatangani perjanjian antara Petronas dan Aramco bernilai 31 bilion pelaburan dari melalui Aramco ke Malaysia untuk membangunkan kilang penapis minyak di Pengerang Johor. Tuan-tuan, pelaburan tersebut hampir hampir-hampir tidak menjadi kenyataan. Kerana apa? Bila kita siasat Pihak Aramco telah menyatakan bahawa mereka keberatan untuk melabur kerana mereka telah meletakkan Malaysia sebagai sebuah negara yang risiko politiknya tinggi. Kononnya, mengikut maklumat yang mereka terima, keadaan politik Malaysia tidak stabil. Mereka diberitahu EPF hampir bankrupt dan kita tak mampu membayar gaji kepada penjawat-penjawat awam. Maklumat yang salah mereka terima. Sebab itulah mereka meletakkan premium yang terlalu tinggi. Risiko politik. Political risk. Tetapi Alhamdulillah tuan-tuan. Bila kita berjumpa dengan mereka dan memberi maklumat yang lebih tepat, yang sahih. Bahawa sebenarnya Malaysia ini negara yang berjaya. Bahawa Malaysia adalah sebuah negara yang mendapat pendarapan dalam kategori A antara terbaik di dunia. Baru mereka sedar bahawa maklumat yang mereka terima itu tidak betul. Akhir sekali mereka setuju untuk melabur 31 bilion dalam negara kita. 31 bilion tuan-tuan sekalian, artinya apa? Adik-adik sekalian kita yang muda-muda ni, anak-anak kita yang bakal keluar dari universiti akan dapat pekerjaan dan masa depan yang lebih terjamin. Tetapi bayangkan adik-adik sekalian ada orang yang beri maklumat yang palsu pada mereka ataupun presiden Amerika kata fake news pada mereka apa yang berlaku hampir-hampir selaku rezeki yang patut datang pada negara kita hampir-hampir terlepas daripada tangan kita contoh itu tuan-tuan berlaku kerana apa kerana ada orang di kalangan kita yang tak ada perasaan, tak ada hati perut. Mereka nak tujuannya gagalkan negara kita. Motifnya motif politik. Mangsanya rakyat Malaysia nanti. Sebab itulah kita mesti betulkan persepsi dan maklumat ini supaya rakyat bukan saja rakyat faham tetapi gambaran dan image negara kita akan terus kita letakkan di tahap yang sebenarnya. Contoh yang ketiga tuan-tuan. Bila ada seorang bekas pemimpin negara memburuk-burukkan negara kita. Kononnya kita ni antara 10 negara yang paling rasuah di dunia. Padahal kita berada di tangga nombor 55 daripada 160 negara. Saya boleh terima kalau orang tegur negara kita. Kalau mereka kata kita ni nombor 55 daripada 160 berarti apa? Berarti bahawa kita bukan seburuk mana yang didakwa, tetapi kita masih ada ruang penambahbaikan. There is still room for improvement but we are not as bad as what they claim we are. Saya boleh terima sebagai perdana menteri bahawa kita masih ada ruang penambahbaikan. Tetapi saya tak boleh terima kalau mereka yang berbuat demikian tak ada perasaan sama sekali. Mereka nak jatuhkan kerajaan tetapi memburukkan imej Malaysia ini. Kita tak boleh biarkan tuan-tuan dan puan-puan. Perbuatan seperti ini kerana pada kesudahannya yang rosak ialah negara Malaysia kita yang tercinta Sebab itulah tuan-tuan Kita berkumpul pada pagi ini Kita berkumpul untuk beritahu bahawa kita ini bukan sebuah negara yang gagal Malaysia adalah negara yang berjaya Dan kalau kita masih lagi Kalau kita boleh memperkokohkan semangat cinta pada negara kita kalau dalam hati kita bila kita sebut negaraku! negaraku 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 bila kita ada perasaan sedemikian kita akan lakukan yang terbaik saya nak bagi contoh yang yang baik pula tadi saya bagi contoh yang buruk saya bagi contoh yang baik apa dia contoh yang baik antaranya saya masih ingat lagi satu malam bila sokan Olimpik berlaku berlangsung di Rio, saya berada di Putrajaya bersama dengan ribuan penghuni Putrajaya untuk memberi sokongan kepada Dato Lee Chong Wei. Dan kita tahu kerana semangat rakyat Malaysia, kita hampir menang pingat emas. Kita ucap tahniah pada wira-wira wirawati negara kita sokan olimpik para olimpik ini kejayaan kita begitu juga bila Faiz Subri berjaya menang FIFA Puskas Award 2016 kerana ramai rakyat Malaysia yang beri tweet menyokong dia meri undi pada dia dah viralkan sebab itulah antara sebab dia menang kita juga bila berdepan dengan tragedi MH370 dan MH17 kita bersatu hati. Kita menunjukkan solidariti kita yang kokoh. Begitu jugalah dalam ketegangan hubungan diplomatik dengan Korea Utara yang masih berlangsung pada masa ini, rakyat Malaysia bersatu padu solidariti kita mempertahankan imej maruah negara Malaysia kita. Ini semua contoh-contoh yang terbaik pada kita. Bagaimana kalau kita menunjukkan perasaan kasih sayang bila dalam hati kecil kita kita sematkan bahawa inilah negara Malaysia kita. Tak kira fahaman politik, tak kira ideologi kita Inilah negara kita tumpah darah kita, tanah tumpah darah kita yang kita akan pertahankan dengan nyawa, dengan jiwa dan raga kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah sebabnya kita berkumpul pada pagi ini dengan semangat negaraku dengan semangat berkobar-kobar. Saya ucap terima kasih kepada Datuk Seri Panglima Datuk Saleh Tun Said Keruak Kementerian Komunikasi dan Multimedia serta semua jabatan kerajaan swasta yang bekerjasama untuk menjayakan program kita dan tema yang akan menjadi luahan kita bukanlah pada hari merdeka saja. Bukanlah pada bulan merdeka saja. Kita hendak bila kita kibar bendera jalur gemilang ini, janganlah pada waktu tertentu saja. Jadikan ini sebagai satu yang kita hayati 365 hari. Ini setahun kitalah rakyat Malaysia yang cinta pada negara kita. Kitalah adalah patriot-patriot yang sejati kita tak semestinya menggelarkan diri kita sebagai patriot kerana kita mengangkat senjata ataupun kita berjuang di medan perjuangan dan sebagainya kita adalah patriot apabila kita sebagai penjawat awam bekerja dengan bersungguh-sungguh dan kita memberi khidmat bakti yang terbaik pada rakyat. Kita juga adalah patriot. Kalau kita sebagai pendidik kita mengajar anak-anak kita di bilik-bilik rejah dengan penuh kasih sayang dan dedikasi. Kita juga patriot bila kita sebagai ibu mendidik anak kita dengan penuh kesempurnaan. Dan kita juga patriot kalau kita Sebagai rakyat Malaysia berdepan dengan apa juga ancaman kita berdiri teguh mempertahankan negara Malaysia kita yang tercinta ini negaraku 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 dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan sukacitanya melancarkan ekspresi negaraku dengan rasminya terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh terima kasih